Wes sing mbok flash HP-mu. Tidak mendukung. Bentar iki ya, es ya. Ini. Ini. Tuh. Yo. Yo. Ibu ngulon he. Jangan lupa balik. Loh. Kau nak lagi. Sini. Ni. Sing kotor lagi gue. Kisah net. Masuklah. Lepas ni, apa? Jangan ket gitu ya. Cukup tak? Lu peralahan.
tutupi kan motor. Oh, sim.